orang Melayu nak berjaya daripada keadaan bebas pemimpin yang rasuah salah guna kuasa, jangan undi BN, jangan undi UMNO. Kita tunggulah pilihan raya nanti. Kalau bolehlah UMNO ni menang lebih 20 kursi, kira dia hebatlah. Saya tak ada masalah apa pun. Saya dipahamkan sekarang ni banyak orang menunggu masa pilihan raya. Yusof Merah, tahniah kerana dipecat dari UMNO. Ya, Yusof Merah, alhamdulillah. Saya amat suka saya dipecat ni. Senang sikit, pilihan raya nak dekat. Nak bantu UMNO, tak tentunya boleh menang. Saya pun tak ada masalah. Hubungan saya dengan parti pembangkang, khasnya dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dengan pemimpin DAP, dengan pemimpin itu, Amanah, tidak apa dipanggil, tidak menjadi masalah. Ya, jadi kita sama-sama bantu pastikan isteri, suami, anak beranak, sokonglah parti selain daripada UMNO ni yang boleh berjuang kepentingan Melayu. 65 tahun kita merdeka, nampaknya tak ada perubahan kepada orang Melayu. Hari ini kita tengok pendatang asing masih lagi datang. Majlis Kerja Tertinggi UMNO tak pernah sepatah pun nak bincang isu itu, di mana menjadi sungutan orang ramai dan rakyat. Bagaimana sekarang ni, macam saya kata, beberapa tempat di Bukit Bintang dah jadi Little Bangladesh. Tak lama lagi banyak kawasan-kawasan akan jadi Little Rohingya, akan menjadi Little Pakistan. Di mana yang ini patut UMNO bincang, mendesak kerajaan atau Kementerian Dalam Negeri lakukan sesuatu. Tapi mereka tak bincang itu. Majlis Kerja Tertinggi bincang tempolok mereka. Mereka mahu berkuasa, mahu membalas dendam, mereka mahu mencari kekayaan lagi yang tak cukup ni. Macam Aziz Rahim tu. Jadi, tak ada mah. Saudara Madalah Yusof, insyaAllah pagi esok saya datang majlis perkahwinan Ananda. Seperti dijangka, saya dah terpecat. Okay. Jadi soal media ni, jadi para-para media jangan kutip apa yang saya cakap, sebab saya tidak bersedia lagi untuk membuat apa dipanggil jawapan bertulis terhadap pemecatan saya. InsyaAllah pagi esok atau tengah hari saya akan jawab. Saya akan keluarkan kenyataan media saya dalam media sosial. Anda boleh kutip. Ini hanya untuk nak beritahu. Siti Ajar, Abang Yen nak tanya, wajah ini hadap sangat ke nak jawatan PM tu? Ya. Dia dah beritahu dengan orang-orang dia siapa Ismail Sabri. Kalau pilihan raya BN menang, takkan saya nak namakan Ismail Sabri. Nak, saya lah kena pergi. Itu saya dah tahu dah. Kan? Tindakan jawatan menteri itu untuk dia masuk dalam penjara. Terelak. Dari itu kita ramai-ramailah untuk tuan-tuan nak tengok perompak, penyamun dan juga pencuri dalam UMNO ni disumbat ke dalam penjara seperti Najib Razak. Jangan anda undi UMNO. Anda undi UMNO saja dan UMNO menang, peguam negara akan ditukar, peguam negara akan tarik kes itu, dan mereka akan mengganas meraih kekayaan itu di kalangan pemimpin UMNO sebab raya, bukan setakat pemimpin seperti Zainal Amidi, tetapi pengikut-pengikut dia. Akan berlakulah seperti dalam filem Alibaba Bujalapuk. Ini aku punya. Oh, ini cantik. Last sekali. Oh, ini tak boleh. Panas.
Itu akan berlaku. Sekarang ini pengikut-pengikut Zahid Hamidi macam buaya lapar naik ke darat. Tuan-tuan, jangan cuba tuan-tuan ulur tangan. Tuan-tuan tahu macam buaya lapar naik ke darat. Buaya kalau lapar, naik ke darat, apa benda pun dia sapu bersih. Azni Osman, agaknya pemerintah ini usaha mengurangkan pejuang pro Datuk Seri. Saya walaupun ahli UMNO akan menyokong Datuk Seri Ismail Sabri. Saya tak ada masalah itu. Hanya saya kesian dengan dia bahawa dia hanya nepril. Okey. PAS pun tahu. PAS sebenarnya main politik. Dia pun tahu UMNO ni tak boleh bawa lagi dah. PAS hanya takut bermusuh dengan UMNO. Bukan nak berkawan dengan UMNO. Dari itu dia tidak konsisten. Mi Hakim, gelombang biru bersama Zahid di Sandakan. Sandakan itu kawasan apa? Sandakan Batu Sapi itu. Kawasan non-Malay. Tak ada calon UMNO boleh menang. Gelombang biru tai minyak apa? Tuan, kesimpulannya sebelum saya menutup live ini, saya terima pemecatan saya sebagai ahli UMNO secara terbuka, dan saya sebenarnya pucuk dicipta ulam mendatang, ya, sebab salah satu perkara yang saya nak fikirkan semasa-masanya ialah soal kedudukan saya sebagai ketua UMNO cawangan di Seri Labuan, di kawasan Parlimen Bandar Teraja. Di kalangan ahli UMNO saya, tidak sangat saya kekal memimpin ketua UMNO cawangan di situ, kerana mereka tahu dengan adanya saya jadi ketua UMNO cawangan, banyak saya telah lakukan kepada penduduk-penduduk Seri Labuan itu. Jadi mereka kata, walaupun Datuk dah tua, Datuk teruskanlah memimpin UMNO cawangan. Jadi saya nak berhenti. Saya kesian mereka. Saya kesian kepada ahli-ahli UMNO B40 yang mereka ni zero. Bagaimana nak menyelesaikan isu-isu dalam kehidupan mereka. Dari itu, terlalu susah. Saya pun tak tahu bagaimana saya nak cari jalan pemecatan. Bagaimanapun, saya akan memanggil mereka walaupun saya tidak berhak lagi sebagai ketua cawangan, tapi untuk ucap selamat tinggal, ucapan terima kasih kepada mereka di UMNO cawangan Seri Labuan, besok atau hari Minggu malam Isnin saya akan memanggil mereka untuk menerangkan isu dan minta diorang semua teruskan kerja-kerja yang saya nak buat. Jadi teruskan perjuangan UMNO ini pada mereka yang nak berjuang. Dan jika saya menyerang, saya menyerang pemimpin UMNO ini. Supaya pemimpin UMNO ini insaf, sedar bahawa mereka hendaklah hidup dalam keadaan realiti. Bukannya dari segi kenyataan, api juak, juak lempang dia. Saya nak beritahu dengan Ahmad Mazlan. Anda ingat saya terperanjat ke? Saya menangis sampai satu tempayan ke? Kerana sedih, kena pecat. Tidak ada sedikit pun. Saya rasa untuk nak sedih, nak apa, malah hari ini pun tuan-tuan tengok dalam live saya, saya tak sedih apa pun. Saya dah berjuang, apa lagi saya nak hidup. Penghujung hidup saya dah bahagia. Seperti mana saya kata, kalau soal pengiktirafan dalam negara ini, saya pun dah dapat anugerah Darjah Indera Mahkota Pahang. Satu pengiktirafan
oleh kebawah duli Yang Maha Mulia Al-Sultan Abdullah, sebab masa itu pemangku raja, sekarang Sultan Pahang, di atas jasa-jasa dan perkhidmatan saya. Jadi apa yang saya nak ada orang ni ajak saya pergi sarapan di Takwa, Taman Seri Gombak. Lama saya dah ketutup lah. Itu sajalah tuan-tuan, sebab saya nak keluar ada urusan. Jadi terserahlah. Untuk sementara waktu ni tuan-tuan, saya tak akan menyertai mana-mana parti politik. Kalau saya kena pecat pun, pecatlah, tapi nak menyertai parti. Walaupun saya tahu, saya sedar berapa pemimpin-pemimpin kanan dan kawan-kawan saya dalam PKR telah memaklumkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa mencadangkan saya bertanding di Parlimen Bandar Razak. Saya sedar, pagi tadi pun ada kawan saya beritahu bahawa dia pun telah minta jika Datuk Seri Anwar Ibrahim tak bertanding Bandar Razak, orang yang boleh bertanding dan pastikan menang ialah saya, Zahrin Muhammad Yassin. Dan saya pun orang yang rapat dengan Datuk Seri Anwar pun telah memaklumkan bahawa dia telah pun bercakap dari itu dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya pertimbangkan saya sebagai calon. Tapi saya nak bagi tahu, saya tidak berminat untuk nak jadi calon di Parlimen Bandar Razak ni. Tetapi jika ada desakan daripada pemimpin parti pembangkang atau apa jemputan yang rasmi, saya cuba pertimbangkanlah. Dan saya penuh percaya bahawa jika saya bertanding di bawah tiket Pakatan Harapan melalui PKR, saya boleh menang udah. Kerana pengikut saya di Bandar Tun Razak ini, dan khasnya pengundi-pengundi bukan Melayu, tahu bahawa saya tidak resis, saya tidak perkauman dan sebagainya. Itu sajalah. Saya berjumlah 863 orang live. Kita jumpa lagi esok dalam media untuk kenyataan rasmi saya. Terima kasih Anan dan yang lain.